Baik, dalam masa sama, Tan Sri Muhyiddin turut menegaskan ahli-ahli parlimen yang memberi sokongan bagi pembentukan kerajaan tidak menyalahi Perlembagaan Negara dan Akta Anti Lompat Parti. Jelas beliau, tindakan ahli parlimen yang menyokong beliau sebagai Perdana Menteri hanya atas kapasiti individu dan bukannya keluar parti. Dia tak menghalang mana-mana parti. Hatta macam tadi, bukan semua datang daripada PN, GPS, GRS, bebas dan memang tidak melanggar peruntukan akta itu. Pasal mereka tak keluar dari parti, tapi mereka secara individu, ahli parlimen datang daripada mana, hatta bebas, menyatakan sokongan kepada saya. So, tidak menyalahi dari segi akta anti lompat parti lah.